tengok lagi beberapa contoh lagi. Di dalam kotak dengan graf yang diberi. Okey, kita mesh kan. Okey, y equals to 3 over x. Ini reciprocal dan nilai a dia adalah positif. So a greater than 0. So kita akan dapat graf dia berada dalam quadrant 1 and quadrant 3. So di sini. Okey. Kemudian kita tengok yang kedua, kotak yang kedua, x equals to negative, y equals to negative x cube plus 2. Nilai a dia negatif kan, ini fungsi kubik, a negatif, bermakna graf kita dari kiri ke kanan. Okey, kiri ke kanan dan y-interceptnya positif. So sinilah. Okey, kemudian ini kita tukarkan kepada bentuk arm, y equals to x cube minus 2. Okay, a positif. So, a positif, graf kita dari atas ke bawah ialah kanan ke kiri. Dan y-intercept dia negatif 2, negatif. Okay, so ini. Dan akhir sekali, kita lihat, kita tukar bentuk tu, x, y equals to negative 4. Y equals to negative 4 over x. Jadi kita dapat nilai A negatif dan kuadran adalah kuadran 2 and kuadran 4. Okey. So itu adalah bahagian yang melibatkan soalan-soalan paper 1. Okey, sketching, identify types, identify bentuk, shape, graph shape dan sebagainya. Okey, sekarang kita lihat untuk graph of function yang boleh dikeluarkan soalan dalam paper 2. Okey, dia melibatkan solving an equation graphically. Maknanya kita kena melukis graf. Okey. So untuk bahagian ini kita akan belajar tentang bagaimana mendapatkan nilai y daripada nilai x yang diberi. Kita diberi satu function dan kita mesti melengkapkan table yang diberi dengan memasukkan nilai x untuk mendapatkan nilai y. Kemudian yang kedua, kita melukis graf mengikut scale x axis dan y axis yang diberi. Okey, kemudian seterusnya kita mencari nilai untuk nilai x dan y daripada graf yang telah kita lukis. Kemudian dalam kertas graf yang sama, kita melukis satu garis lurus yang sesuai yang dapat memuaskan satu persamaan dan akhir sekali kita menentukan solution untuk x koordinat untuk sesuatu function yang berkaitan dengan dua graf tersebut. Okey, kita setiap satu fungsi kita ada dua contoh. Kita akan buat dua contoh untuk setiap satu fungsi. Okey, untuk ini kita tidak buat fungsi linear kerana fungsi linear akan masuk di sini nanti. Dia akan masuk ke dalam soalan 4 ini. On the same axis, draw a suitable straight line. Okey, so straight line adalah fungsi linear. Jadi fungsi linear akan masuk ke dalam setiap satu graf ini. Jadi kita tengok sekarang ni kalau kita diberi fungsi kuadratik. Okey, graf kita adalah graf kuadratik. Okey, untuk soalan ini yang pertama ialah kita diberi satu function. Ini function yang diberi. Okey, kita nak lengkapkan jadual nilai. Complete the following table for the equation. Okey, ada yang dia kosongkan dua tempat dan kita nak isi nilai y apabila x sama dengan 3. Okey, so kita dapat di sini y sama dengan 2. Okey, x kita gantikan dengan 3. 3 kuasa 2 tolak. Okey, 9 darab 3 tambah 5. Okey, so kita boleh selesaikan menggunakan kalkulator. Okey, jangan terus masukkan ke dalam kalkulator tanpa menulis nilai yang telah dimasukkan dekat sini. Okey, tulis dulu nilai, barulah masukkan dalam kalkulator. Okey, so kita dapat 2 buka kurungan 3 kuasa 2 tutup kurungan tolak 9
buka kurungan 3 tutup kurungan tambah 5. Sama dengan, okey, kita dapat negatif 4. Kita isi di sini negatif 4. Okey, kemudian kita nak letak dekat sini 6. X gantikan dengan 6. So, Y equals to 2. 6 squared minus 9. 6 plus 5. Okey, so kita masukkan dalam kalkulator. 2 buka kurungan 6 squared tutup kurungan minus 9 buka kurungan 6 tutup kurungan plus 5. Okey, so kita dapat 23. Okey, 23. So kita dah lengkapkan jadual nilai by using a scale of 2 cm. Okey, sekarang kita tengok scale yang diberi. 2 cm to 1 unit on the x-axis. 2 cm to 5 unit on the y-axis. Okey, so sekarang kita nak lukis graf dia. Okey, kita gunakan kertas graf. Kita nak lukis graf. Ini bukan lakar, ini lukis. So, bila kita nak melukis graf. Okey. So, pastikan bila kita melukis graf, kita menggunakan pensel. Jangan gunakan pen untuk lukis graf. Okey, gunakan pensel, pembaris panjang dan pemadam. Mesti ada. Okey, so sekarang ni kita tengok macam mana kita nak lukis dia punya axis dia. Kita nak lukis axis dulu. Sekarang tengok nilai X. Okey, dia beri kita range untuk nilai X. Range untuk nilai X dari 0 hingga 7. So, 0 hingga 7, kita tulis dulu nilai X kat sini. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Untuk kita tengok graf kita tu cukup atau tidak dengan kertas graf yang kita ada. Okey. So, pada nilai 0, pada nilai X 0, di sini tuliskan dengan pensel dengan perlahan saja. Kita buat garis paksi Y pada nilai X 0. So, kita gariskan paksi Y. Okey. Kita dapat ini adalah paksi Y. Okey. Sekarang untuk kita letak paksi X kita kat mana? Kita tengok nilai Y. Kita tengok nilai Y dekat sini. So, Y nilai paling tinggi adalah 40. Dan nilai paling rendah adalah negatif 5. Okey. So, kalau nilai paling tinggi 40, sekarang dia nak 1 unit. 2 cm 1 unit untuk X tadi. 2 cm 1 unit. 2 cm 5 unit. Bermakna kita start letak di sini 40. 35, 30, 25, 20, 15, 10, 5, 0, negatif 5. Okey, tengok nilai paling kecil dan nilai paling besar. Okey, dekat 0, buatkan kita punya x-axis. Okey, so x-axis kita di sini, X, dan kita salin balik nilai yang kita dah tulis untuk X tadi. Dekat x-axis, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, so kita dah dapat scale paksi dan juga scale. Seterusnya, kita akan plotkan graf kita selepas ini.